أسألك علم لدني ومشرب صافي هاني يا وهاب يا غني قال المؤلف <سؤال> رحمه الله تعالى ونفعنا وبألومه في الدارين آمين ربي يسير ولا دعاء وتمين بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم katanya pengare rahimahullahu taala berkata Syekh Wandau bin Wan Abdullah al fatani dalam kitab dia Durusamin sehinggalah perkataan beliau kata arifun azza ah, ya. kata al-arifuna maha suci Tuhan kita yang ada ain ilmu kita itu jahil kita dengan dia dan ain jahil kita mengetahui kita dengan dia dan maha suci Tuhan yang tiada dapat kita ketahui Melainkan bahawa senyum kita ketahui tiada dapat mengetahui Kata orang-orang arif Orang-orang yang kena Tuhan Mudah konsep dia Orang-orang sufi Cara dia memahami Tuhan sangat mudah. Betul-betul dia meletak ke Allah sebagai Tuhan. Betul-betul dia tidak melangkaui batas sebagai seorang hamba. Kerana orang yang cuba melangkaui batas sebagai seorang hamba. Dan cuba nak memahami Tuhan, orang itu tak kenal Tuhan. Maka apabila orang kenal, kena dia akan kata Maha suci Tuhan Subhana Maha suci Tuhan Yang mana Aing ilmu kita Yakni tahunya kita itu adalah jahil sebenarnya Jahil kita dengan dia Kita dok kata kita tahu kita tahu sebenarnya itu Kalau kecek lagu tu orang tak tahu tu kecek lagu tu Dan <tuh> jahil kita. Kita dok rasa kita tak tahu, tak kena Tuhan. Eh? Tu sebenarnya kena Tuhan. Eh? Buluk kecik terbalik. Mudah si orang sufi. Mudah tak dek dekat-dekat nah tekan sungguh-sungguh sangat. Bukan ngaji tak faham ni deh. Kecik kita sebut dah. Kalau ngaji tak faham tu tak masuk dalam kalai sufi ni. Kalau ni orang faham ni. Orang arif. Orang kenal. Maka apabila dia kenal. Barulah dia tidak kenal. Maka kalau orang yang tidak kenal pada awal ni memang tak tahu apa ni memang ngaji bodoh ton buke. Maksud dia orang kenal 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 akhir sekali barulah tidak kenal. Neh. Ha. Kerana kenal dia itu adalah dia tidak kenal Tuhan. Ha tu dia kenal tu. Dia kenal yang Tuhan itu tidak boleh dikenal. Ha ya tu. Dan maha suci Tuhan yang tiada dapat kita ketahui melainkan bahawa kita ketahui tiada dapat mengetahui. Eh, Tuhan ni hok kita tahunya Tuhan tidak boleh diketahui. Mudah lalu cerita. Ia ni, lepas pada kita belajar, lepas pada mengaji sifat 20, lepas pada fadu'ain berlaku dah, lepas pada bahas berlaku, barulah kita mengaku dengan keupaya eh seorang hamba itu Tuhan ni tidak dapat difahami. Nah, eh, bukan kata oh, lepas tu orang oh, patu orang dok bahas dalil-dalil bab tu hal tu bahas tak ada masalah. Tapi akhir sekali jawab periyo di sini, yo periyo. Eh. Maka apabila adalah kita hendak mengetahui akal Akim... ah sudah. So, akal gapo tu di tu eh? Ada tulis hok comel-comel tak? Hmm. Akal gapo tu? Ah, sudah. So tak salah di pengarah ni. Tak ni, mesej cetok dia tu lah. Hmm? Ada versi lain kita. Super belakang tu. Hmm? Ah? Ha? Ha? Ah? Ha? Ha? Eh? Ha? Ha? Maka apabila adalah kita hendak mengetahui akhir setengah daripada kejadiannya, tiada mudah bagi seorang daripada mereka. Maka betapa kita hendak mengetahui daripada yang menjadikan dia seperti firman Allah Ta'ala. Ya Allah, dua kali setengah. Jadi makhluk-makhluk tu sendiri pun kita tidak perhatikan toh lagi hok yang menjadi ke makhluk tu sendiri. Eh, yakni Tuhan sendiri lagi-lagilah tidak pahai eh, kata. Firman Allah Taala, "Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu." Ni berkaitan dengan makhluk Tuhan baru, bukan kecek bab tajuk Tuhan. Tuhan kata gapo? Mengenai makhluk Tuhan, tentera Tuhan. Dan tiada mengetahui, tak mengetahui akan tentera Tuhan itu ya Muhammad iaitu malaikat malaikat tak cari dah malaikat ia ia Tuhan saja yang mengetahui ha ni kecek tajuk makhluk saja pun tidak berhedah apatah lagi tajuk mengenai ketuhanan eh ha oh, supaya kita kita jumpa dengan seorang tukar masuk yang sangat hebat. Dia pun goreng lah. Dua tiga masuk okay, ke depan kita. Oh sedap. Payah dia orang nak buat lagu ni. Masuk ke okay, lagu ni. Masuk ke okay, dia tak boleh buat. Hak ni orang dia goreng depan. Hak dalam otak dia. Banyak mana lagi orang, orang tak buat depan kita. Maka tu. Ha? Eh, Hak dia tunjuk depan mata kita. Tu pun kita penipala dah. Diri dia. Oh lagi-lagi kita tak faham. Eh? boleh pakai motor. Tahu dia. Apa nah, yang boleh masuk ni. Eh. Eh, jadi kita macam-macam di diri Tuhan. Eh. Yang kita sendiri pun tidak faham. Eh, makhluk tu hai pun sendiri tak dapat dikuasai. Hak tu baru so makhluk. Junu dan baru. Malaikat-malaikat pun, spesies malaikat pun kita tak tahu dah. Dok mana tahu dia, dok agak apa dia dah lah. Hak tu pun mereka mendakwa ke ilmu yang tinggi. Orang-orang Eropah, orang-orang modeng. Yang mendakwa dia tu pandai belakang, tu jahil. Maka nak menguasai ke Tuhan ni, tak boleh. Eh, Maka jangan rasa dengan ilmu kita yang tidak ada apa-apa ni. Dapat menguasai, dapat menjaga diri kita. Okey, kita kena ikut Tuhan. Itulah yang paling selamat sekali. Kerana dia yang mengetahui siron wa akhfa. Huk sembunyi, huk alani, huk tereh, huk gapo, huk sembunyi, huk dalai sembunyi lagi, Tuhan lebih mengetahui. Dan demikian lagi itu Iktikok kesekalian eh, perkara itu Ia yang mengeluarkan daripada Adam Kepada wujud asing sendirinya Pada menjadikan sama ada Baik atau jahat To'at atau maksiat eh, Sama ada fi'lul ikhtiyari Ataupun itirari Maka kita kena iktikok Allah Taala lah yang mencipta tubuh manusia. Tubuh makhluk ni daripada tubuh dia ni tak ada kepada tubuh dia ada macam tubuh hamba ni. Sekarang ada ni lah. Ha Tuhan berlaku waktu bit. Sekarang kita bahas bak tubuh dulu. Perbuatan dia siapa? Ya. Nanti dulu sosa. So. Tubuh dia sendiri Tuhan cipta daripada tiada kepada ada. Lepas tu Tuhan cipta pula perbuatan dia, perbuatan baik, perbuatan jahat. Yang mana baik jahat ni menurut menurut Tuhan. Nah, Tuhan kata jahat. Zina jahat. Curi jahat. Nah, tak semaya jahat. Maka kita kena ikut Tuhan, kena kata jahat. Nah, sebab benda tu jahat. Ya. Apa apa sebab Tuhan kata jahat. Tapi kalau Tuhan kata semaya, tak semaya itu baik. Dosa semaya Tuhan kata misalnya. Maka siapa dia semaya pula dosa. Nah, jadi Ikut syarak sebenarnya baik dan jahat itu menurut syarak. Pada diri perkara itu semua itu adalah perbuatan Tuhan. Cuma kita yang kategorik menurut syarak, oh ni perbuatan baik, oh ni perbuatan jahat. Semua tu perbuatan Tuhanlah. Ko mencipta diri kita. Tetapi muncul baik dan jahat kerana Tuhan yang klasifikasi ke dia. Telah ke benda tu. Ko dia nak no, panggil jahat. Dari sudut hakikatnya, hakikatnya semua itu sama sahaja perbuatan Tuhan berlaku. Eh, nah. Bab tu katanya orang, okay? siapa dia yang bezakan okay, di antara Islam dengan kafir? Siapa dia bezakan okay, di antara Islam Islam dengan kufur kafir. Siapa dia bezakan di antara Islam dengan kufur kafir? Okay, Dan siapa dia kata sama di antara muslim dengan kafir kafir? Baik. Gabulio maksud dia. Maksudnya. Siapa dia yang kata eh siapa dia bezakan okay, deh antara Islam dengan kufur tu kafir. Yakni, beza kira-kira mana? Islam tu daripada Allah. Kufur tu daripada makhluk. Haa, oh, kafir. Semua tu daripada Allah Ta'ala. Sama ya dari sudut marinya daripada Allah Ta'ala. Islam dan kufur. Mana kalau Muslim dengan kafir, orang Islam dengan orang kafir tu, beza. Siapa dia kata sama pula, Muslim dengan kafir tu, kafir. Ya, orang Islam lain. Orang kafir lain. Haa. Eh, ha. Beza. Eh, Islam dengan kufu, Muslim dengan kafir. <coughs> tu kata-kata siapa dia? Tak ingat lah. Kata-katanya halaj. Eh, halaj. Eh. <coughs> halaj ni zaman tahun 200 atau 300. Dia duduk hidup sebelum zaman Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir tahun 500. Eh, akhir sekali kehidupan dia kena bunuh dia. Kena bunuh dia. Eh. Ada orang tanya, aruh tok guru ni aziz mengenai hallaj neh apa ni uruh hallaj ni kafir ke dak dia maka tok guru ni aziz kata hang nak oiak kafir pun dak sebab dia ni orang bagus orang mengajar benda betul juga pun tapi tak tahulah lagu mana boroh silap kecek sikit kat dia kenalah dia ni. gitu saja neh ha. hmm. <coughs> tu nak oiak nya Katanya Syekh Abdul Qadir jalani Syekh Abdul Qadir tahun 500. lah hamba hidup zaman dia, maknanya hamba ni lahir zaman dia. Nescaya hamba tak pernah orang bunuh dia. Eh, ha, kerana berlaku kesilapan teknikal di Eh, dia dia tersasar. Dia tersasar, tiba-tiba kata-kata tuduh dia kecik tak waktu sebab dia tengah pening pada masa tu. Katanya Syekh Abdul Qadir hamba lari orang bunuh dia. Kita simpan dia, taruh dulu, Jadi nanti segam balik, lepas pula. lah. <coughs> Bunuh tak boleh, kata. Perbahasa ulama pekoh pun ada sebut mengenai perkataan-perkataan lagu ni. Eh, <coughs> Kalau dia betul-betul hilang -betul akal, maka dia hukum dia seperti orang gila. Kata-kata orang gila, tidak cara ikut dia. Nak kecek apa? Orang gila dah. Orang hilang akal dan pertimbangnya dan kewarasan Maka kata-kata dia, sekalipun dia nampak macam kabar, tapi kata-kata dia ni sudah tak kabar. Eh, ya tak kabar ni tak syarak kata jadi gilo. Kadang-kadang hilang kewarasan seperti orang mangka dadah. Tak gila, tapi hilang kewarasan dia. Maka dia kecik benda kau si, maka diambil hukum kau dak perhata dia tidak ambil hukum. Eh, dalam waktu ini je buat. <tuh -tuh. Sendiri Tuhan yang menjadikan dia. Tuhan seorang-seorang sendiri tak ada minta tolong dengan siapa-siapa dia. Nah. Eh. Sama ada baik atau jahat. Doa atau maksiat. Kita duduk mengaji, kita duduk doa Tuhan. Ini, perbuatan Tuhan. Sepatutnya kita bersyukur. Bukalah rasa sombong dengan kebaikan kita. Kita sebut dah deh. Jangan rasa penuh rasa sombong dengan kebaikan kita. Kita baik setahun mana. Jangan kita rasa kita baik. Tapi rasa itu pemberian Tuhan. Jadi ya. Eh, cipta eh, Tuhan ke atas diri kita. Maksiat. Maksiat juga Tuhan buat pada kita. Maka apabila berlaku maksiat Tuhan kata istighfar. Eh, minta maaf. Dosa-dosa tu bukan kata aku tak marah, maknanya lagu tu lah. Manusia nak membezakan okay, manusia dengan nabi adalah melakukan dosa. Tetapi mu ada istighfar ke? Okay? Mu asi apa dia sis pada dalam poket. Gunalah pada masa tu. Maka kalau tidak ada dosa, buah satu hadis nabi kata. Kalulah pahai manusia, jin dan manusia tak pernah buat aku maksiat kepada aku. Pak mu ni jauh belako. Nak cayo aku akan hancur ke kamu semua. Oh, apa pula? Dan aku akan gati ke satu makhluk yang buat dosa kepada aku dan dia istighfar pada aku, aku pun minta uwi maaf ah ke dia. Ah ha, tengok Tuhan nak uwi maafnya Yang Jangan hidup kaluk, jangan hidup bimbel dengan maksiat yang kita buat tetapi istighfar tu kena ada. Neh. Bahkan tu hai wayak lagu tu kalau mu ni jauh hai tak boleh serabut perut kau guano tak tahu lah. Eh, aku akan hapuh kamu semua. Aku buat manusia hok makhluk hok dosa. Oh, pelik semua. So. Bapa sebab aku nak zahir ke penyayi aku. Zahir ke pemaah aku. Kalau mudah senyap, mudah baik aku. Tak nampak lah aku pemaah. Sifat aku pemaah duduk mana? Ya afu, ya, ya Duduk mana? Nak, nak zahir di siapa dia? Nak zahir di siapa dia? Zahir di ahli-ahli maksiat. Eh, at-tawabu, ar-rahim, agapodiyo, agapodiyo kau. Maka nak zahir ke di maksiat. <coughs> Maka kalau mutu orang maksiat kan aku nak kacau nak buat orang lain pula gitu. Nak riak nak royaknya. Neh. Bukan kata Tuhan suruh buat maksiat. Tetapi jangan bimbang dengan maksiat. Yang penting kita kena bertaubat. Neh. Ha. Sama ada PE ikhtiari perbuatan yang kamu buat ataupun itirari perbuatan terdesak berlaku dengan sendiri degup jantung kelik mata Eh, napah kau ke kada. Napah ni kita napah dah. Kita ko yang napah dia. Eh? Eh, asu tu. Kita napah ko ternapah. Eh? asal tu. Napah ko ternapah. Ah, sudah tak payah. Ha, ajar ramai ki. Kau dah saja. Ha, nak kecek. Eh napa kece tak ada nampah? kenapa napa tahu dia ke mana ah sudah ha jadi ikhtiari itirari semua tu hewat belako tak sedok bimbel lah tak sedok ai tak tahu eh. ha berat lagi tu fana tu berat pada halah lagi aku ni napah tak napah tak babak ai hamo ni napah ni hamo napah Kau ternapah ko ah sudah balik wak study work eh wak kerja kerja rumah kaji hamo ni napah Kau ternapah Kau bernapah Kau... Ko menapa ko Napih tak aku boleh berlaku bersalah kata mu'tazilah ni mu'tazilah orang yang keluar daripada pemahaman sahabat pemahaman tabi'i pemahaman nabi Muhammad mengenai agama mengenai ketuhannya mu'tazilah kumpulan dia Diasahkan oleh ha ah ha, wasil bin ataq wasil bin ataq anak murid kepada hasan al-basri Lepas pada Wasi bin Atok, mazhab ni macam senyak sebetah. Muncul pula zaman ayuh kepada Abu Hassan Asyari tahun 200 lebih. Nama dia Abu Ali al Nah, eh, menaikkan semula mazhab ni, bahahkan semula buat. Bermula hamba itu yang menjadikan perbuatan yang ikhtiari. Katanya Muqtazilah. Kau makan nasi ke apa dia, kita buat. Hak ikhtiari, semaya, poso, jadi baik. Ni ikhtiari kita, usaha kita. Mana kala hak bukan ikhtiari tu, bukan kita tu. Eh, ha dia bagi dua. Jadi ada manusia separuh mencipta perbuatan dia sendiri, separuh lagi Tuhan hal. Ha manusia ni. Eh, dia mikir lagu tu. Manusia kalau dia mikir luar daripada Tuhan Dengan kudratnya maka sebab yang membawa akal katanya demikian itu supaya jangan nisbah kejahatan itu kepada Allah Taala. Apa yang mikir lagu tu? Mu'tazilah pun bukan mikir jahat. Ya bukan orang jahat kau si kod curi telur itik ayam samseng kampung dusun. Dok. Dia orang agama, dia orang tasawuf. Dia orang puasa malam, eh puasa malam. Puasa tengah hari, tahajud tengah malam. Dakwah orang masuk Islam puluh-puluh ribu. Ngap joboh, ngap janggut ikut sunnah Nabi. Tetapi dah lebat faham itu dia takut nak ni ke kejahatan ke Tuhan. Eh, tak ha, maka orang kata begini lah. Itu makhluk dia yang awak jahat. Hanya siapa perikat lagu tu. Asalnya bukan tujuan dia jahat. Tujuan dia malah menisbuh bimbel nak nisbuh ke kejahatan kepada mak tuha. Eh. Kok baik-baik saja ke tuha. Eh. Tapi salahlah mikir aku tu. Sapa mereka ada suatu benda yang keluar daripada kerajaan Tuhan pula. Eh. Oh. Tapi kerana tujuan dia, tu kata, ada orang kadang-kadang baik, baik, tetapi sesat. Bama juga ajaran-ajaran sesat di Malaysia, orang baik saja. Ia bukan kepentingan kau. Ia nak jadi baik, tapi disesatkan. Kadang-kadang dia ngatik-ngatik, mari jing tipu dia. Kadang-kadang dia ngatik, mari setan. Mari Tok ayuh ni, mari Gapu. Akhir sekali jadi sesat dia, mengaku jadi Tuhan. Dia bukan okay, kata sajo sajo mari bismillah main main niat nak no, no tipu orang. Kau, ada orang tu. Tapi jadi sesak dia. Ha, tu penting dia. Eh? Belajar supaya tidak jadi sesak. <coughs> Kerana mengambil dalil dengan firman Allah Ta'ala. Ha, dia ambil ayat Quran juga pun. Ha, ingat yang make so, kisah. Okay? ke. Ayat Quran kau dia? Orang tak jelas pakar. ahsanul khaliqin. Maka maha berkat, maha suci. Allah. Itu Tuhan yang terlebih baik daripada segala orang yang menjadikan. Dia lah sebaik-baik yang mencipta. Jadi dia cipta benda baik lah. Maka dia baik. Sebaik-baik pencipta. Maka semua benda baik lah eh, dia cipta. Tak ada benda jahat. Kalau benda cipta benda jahat. Orang tak panggil Ahsanul Khaliqin. Sebaik-baik pencipta. Ah, sudah. Ha? Kalau dia ikut lagi ni mampu lagi kita. Tak buat kata betul. Tak tazilun. Betul Mu'tazilah lah. Ha. Tetapi muju ada ulama, Mu'tazilah lah. Jawab kita dah. Kita je bikin ngapa gitu ya. Kok kita ni dah. Ambil ilmu orang mengaku alih. Koya mulut. Lah ni banyak mana dah orang ambil ilmu orang mengaku, jadi satu kali dia boleh hasil pula. Eh, tulis tesis tulis ambil ilmu orang cerita cerita boleh PhD, dia boleh gaji, ambil ilmu orang, ilmu orang mengaku, gas dia boleh hasil pula. Eh. Kalau ambil gitu sekadar gitu tak apa boleh boleh tak apa lagi ni kata dia yang ambil ilmu dengan kawet tu, dia kata tak betul buat jahil. Ah oh, kodoh gini, gila tak lebih pada Mu'tazilah. Mu'tazilah tak gila gitu. Ha, eh, Mu'tazilah ambil ayat Quran juga. Maka menunjukkan ayat ini atas berbila-bila orang yang menjadikan dia. Ha. Patut ayat Quran ni royak khaliqin berarti ramah pencipta. Jamuk ni kan Khaliqin. Kalau seorang ya Khaliq. Berarti Khaliqin nama pencipta. Manusia boleh cipta Khaliq. Oh, ah buat perbuatan dia. Eh. Itu tapi hak paling besar sekali tu hal. Khaliqin nama Khaliqin. Ah sudah. Mampu kita main dengan lagu ni. Sudah kita. Nahu ajrumiyah pun tak ada dengar apa. Eh. Siapa kat kala tu mati dah Tukar tukaklah bakal nikah tak ada jadi alim. Eh, bakal duk main modal tu al-kalam wal lafzu murakkabu. Eh. Ha. Jadikan dia Dan Allah Ta'ala itu terlebih baik Daripada segala yang menjadikan Ah, ha. Tuhan tu ha? lah. Tetapi tu hal yang paling bahaya ayat Quran ni. Tapi ni Allah, yang pencipta tu ramah. ah ha. sudah. Ya, dalam kitab ni, ni, ia sebut soalan-soalan, perbahasa-perbahasa. Banyak fawaid-fawaid dalam kitab ni. Oh, dulu ngaji Akidah tu, ha? ah dah? Jurusan ni, ha? Durusami, ya? ha? perbahasa ni perbahasa lebih daripada kita baca tesis lagi. Baca tesis PhD lagi. Nah, eh. tetapi dengan ke bodoh lagu tu dulu. Oh, mengaji bawah pohon pisang ya. Nah. Eh. Ha. Orang lain ni mendakwa kepintaran itu berada di universiti saja. Ngaji di kampung tidak diiktiraf. Ngaji bawah pohon pisang tidak diiktiraf. Nah, eh. zombie kampung pisang boleh. Nah, ya. eh. manusia. Sure. Tapi kita tengok perbahasa tua dulu tinggi-tinggi. Tetapi kerana terlalu ego orang, -orang ngaji universiti tak mengiktiraf ilmu orang kampung lagu ni. Tu tak kira ilmu hok daripada mulut ke mulut lagi musabah lagi. Nah, ilmu hok mari hok cara dunia, ni hok cara gapo. Maka dia hanya mengiktiraf ilmu yang ada di buku dan ilmu yang ada di universiti saja. Orang lagu ni ilmu dia tak pergi ke mana. Nah, bukan kata salah ngaji di U, baguslah tetapi hanya menyatakan okay, ilmu ada berada di situ saja. Satu kejahilan total. Betul-betul jahil orang ini. Seolah-olah ilmu tu hanya mengalir melalui universiti. Saya nak wakar tak masuk U. Tak punya PhD. Ne? Jadi kita tak punya PhD. Bukan ikut sunuh sahabat kau kau dia. Padahal tak boleh masuk U pokok kita ni. Tapi pandai-pandai jawab ni. Nak hidup orang gitu lah. Ne. Ha. Mereka Nabi tak masuk EU mana-mana, tak ambil PhD mana-mana. Nah. Imam Syafi'i pun tak ada, so tak ambil PhD, rasa-rasa lah. Rosali tak ambil berlaku. Uh, Junik Baghdadi, nah. Seri Asakoti tu tak masuk, tak ambil PhD berlaku. Nah. Uh, jadi orang lagu ni kalau boy PhD dia mahu nak rasa dia pintar. Oh, Allah tak tahu, kamu malah nak kecek. Takut parut lagi, kamu wih. Ni tasawuf ni sakit tekuk. Nah. Uh, jadi sakit tekuk, dia tak boleh nak no, wih kuat-kuat. Kerana keegoan ni kadang-kadang kita kena balas dengan ego juga supaya dia sedar. Eh. Kadang-kadang orang tu dia terlalu percaya dengan diri, percaya dengan kepintaran dia, lupa dengan ilmu Tuhan yang sebenarnya. Jadi itu juga dia kita supaya dia sedar, sedar Dia baik pada kita lah. Eh, dia kata sahuh, tak kecek ngore, senyap, baca Al Quran. Baguslah dia tu. Eh. lagu tu. Maka ke ayat ini atas berbila-bila orang yang menjadikan. Dan Allah itu terlebih baik daripada segala yang menjadikan. Maka kita jawab. Ha, ini Ali Sunnah jawab. Saya oh tahu ayat. Mereka nak baca kitab yang jumpa soalan lagu ni kitab besar-besar. Ini -besar. aku ini dalam kitab aku. Bahasa Jawi pula. Mereka tak saya si baca. Mereka baca kitab Arab. Mereka rasa mereka bisa. Hmm? Aku ngaji banyak mana. Aku pun tulis mula dalam kitab Jawi nak suruh mereka jadi alim cepat. Nak baca kita Arab nak umpul tu kata lagi lagi. Eh. Maka kita jawab daripada ayat kita kata ahsan ini maknanya mengetahui. Dan khalikin ini maknanya takdir. Ha lagu ni ya jawab. Ahsanul khalikin Ahsan makna dia mengetahui. Khalikin makna dia takdir. Jadi terjemuhnya, Allah tabarakallahu ahsanul khaliq itu yang sangat mengetahui kejadian. Takdir, takdir dia. Lepas tu terjemuh ahsanul Khaliqin. Tidak. Ah, ha, ha, terjemuh. Ni, Ali Sunuh jawab. Maksud dia lagu tu. Maka adalah makna maha suci itu Tuhan yang terlebih mengetahui bagi segala yang dikira-kira ke, yang dicipta ke dia. Bagi yang ditakdir ke, dia, dia yang, yang mengetahui segalanya. Nah. Maka telah mensabitkan mereka itu adalah yang bersekutu pada kejadiannya kebanyakan mereka itu. Maka sebab itulah disebut pada hadis mereka itu Majusi daripada umat ini. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah. Apa? Nabi Muhammad kata Mu'tazilah ni Majusi umat. Dia kata nak kenal Majusi umat kita iaitu pokok-pokok Mu'tazilah ni. Pok mendakwa dia buat jahat, orang buat jahat, orang jahat buat, orang baik tu hai buat baik neh. Apa? Sebab Majusi cahaya ada dua Tuhan. Tuhan yang buat baik so, Tuhan yang buat jahat so. Jadi Nabi sama okay. orang yang berintikot lagu ni, intikot majusi. Sekalipun majusi, dia ada jelas dia. Tuhan yang api ni, Tuhan yang baik, Tuhan yang gelap ni, Tuhan yang jahat, cerita jahat. Tapi begitu juga orang yang kata manusia yang jahat, Tuhan yang buat baik eh ha. makus upo majusi umat nabi awal-awal nabi kata Al-Qadariyatu mazhab qadariyah bukan qadiriah qadiriah ni tarekat syekh abdul qadir jilani qadiriah nama kau duk ngepet hmm, tarekat qadiriah sesak mengaji dalam urusan ni ah bila masuk ni qadiriah qadariyah ni dah bayar dah majusi majusu Hazihil ummah fa in maradu fala tauduhum Wa in matu fala tashhaduhum. Rawahu Abu Daw wal Hakimu an Ibni Umar. Bermula Qadariyah, mazhab Qadariyah. Neh, apa maksud mak Qadariyah? Mazhab Mu'tazilah yang menyatakan perbuatan jahat manusia buat, perbuatan baik Tuhan buat. Neh. Dan dia Nabi kata, bermula Qadariyah itu majusi umat ini. Gapo dia be, sama di antara majusi dengan mazhab Qadariyah tu? Membahagi pencipta yang baik itu so, ada ujah so. ini maka jika sakit mereka itu jangan kamu ziarah kalau ikut lagu ni orang yang kau dari kalau sakit langsung pergi ziarah dia akan mereka dan jika mati mereka jangan kamu hadir mereka akan okay, mereka itu jangan kalau dia mati tak usah pergi semaya ceritanya Abu Daud hadis ni diceritakan okay. oleh Abu Daud Hakim dan Umar Bermula kau yang dipilih wallahu a'lam. Siapa dia rajin tulis mula kitab ni besar tulis serio buat taklik sikit ko. Nah, eh, oh pahala banyak. Ni tulis saya kecil lagu ni nak baca waktu kat tak ada pesaloh. <coughs> eh musim dia ni sakit tekuk Saya ada baca betul ke tak kalau tak buat amalan baik untuk elok daripada manusia puji itu riak. Macam mana nak elok rasa gitu? Buat ke benda baik. Ingat ni konsep dia. Ingat si pin ni siapa kita mati. Buat kerana Allah, tinggal kerana Allah. Tu baru ikhlas. Kalau buat kerana makhluk tu dipanggil syirik. Di samping buat kepada Tuhan macam Ismail kita semaya kerana masjid Allah juga kerana makhluk. Ini ni syirik kerana mendua ke Tuhan di dalam satu ibadat. Kita kongsi ke untuk Tuhan sikit, untuk makhluk sikit. Ni panggil syirik. Syirik khafi dah. Kalau kita tinggal pula kerana makhluk, hak tu riak dipanggil. Kerana kita tinggal tu bukan kerana Allah tetapi nak jaga hati manusia, nak tunjuk-tunjuk kepada manusia, nak jaga-jaga manusia. Jadi perbuatan kita Buat tu kerana manusia. Maka hukum dia riyo menunjuk-nunjuk yang kita tu tak sin nunjuk. Ha. Baik. Saya ada mimpi amal alhamdulillah sepanjang hari. Boleh amal ke dak? Molehlah sebut alhamdulillah, alhamdulillah. Tambah alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah. Eh, niatlah kalau niat ayat Quran boleh pahala baca ayat Quran besar lagi pahala. Eh, kalau alhamdulillah niat tak baca ayat Quran, boleh pahala zikir atas kitulah, nah. Eh. Hmm. <coughs> Betul ke kalau, kalau orang nak no akad nikah, kena akad nikah di mukim sebelah wanita? Tak boleh buat akad nikah mukim sebelah lelaki atau di mana-mana? Betul ke ustaz mohon pencerahan? Eh? Ya gini. Yalah ni orang tino tu hasannya hok boleh menikahkan perempuan ni wali dia. Ingat wali dia. Biasanya wali perempuan tu kawasan tu lah. Kawasan perempuan lah. Biasa perempuan duduk dengan wali dia lah. Maka kawasan tu saja boleh akad nikah. Kalau wali tu kita ajak wali tu pergi Amerika. mereka. <coughs> maka wali ada, saksi ada, maka sah. Penting duduk dengan wali dia. Tak penting nak nikah mana-mana. Tetapi lah ni... <coughs> akad nikah di kawasan perempuan, kerana jika perempuan tak ada wali ha ni perempuan tak ada wali saat ni perempuan ada wali kalau perempuan ada muayyah gila akad nikah atas planet Pluto pun soh. bukan kata keluar dek. mungkin keluar negara keluar dunia akad nikah di syurga misal contohnya oh, tak ada soh. tak ada sebab ada wali Mana orang tak perempuan tak ada wali maka nabi kata al sultan waliha Siapa dia yang perempuan yang tidak ada wali, maka sultanlah lah wali dia. Sultan akan seruah kepada majlis agama. Majlis agama menyeruah ke kuasa, menikah ke anak darah kawasan itu kepada wakil-wakil ataupun juru nikah kawasan itu. Maka juru nikah kawasan Kelantan, kawasan Pasir Putih, kawasan Macer, dia kawasan anak darah kawasan ini semua bawah hamba. Kalau tak ada wali lah. Kalau ada wali, wali dia. Kalau tak ada wali, semua bawah hamba. Maka kalau nak nikah, kalau dia nak nikah dia nu, nu demo wali siapa dia? Demo kau saya demo. Misalnya uh, kita duduk macam, dia pasir putih. Pasir putih dia ada wali dia. Majlis agama ada latih dia, ke juru nikah. Tu kau saya oi. Jadi orang tin nak kau saya kuasa putih tu wali dia. Kali nak gi nikah pak lain, wali kau sana jadi pencanggoh lah pula dia. Demo nak mari demo kena nikah sini lah sebab anak ambo, macam anak ambo lah. Tak boleh kalau amur gidik ni amur tak ada kuasa pula amur nak nikah lah mana dia? Maka ke mana? Tangan tu daripada kawasan wali perempuan. Kalau tak ada anak. Eh? Kalau tak ada wali. Lah. Kalau ada wali tak ada masalah apa. Nah, tuh, tuh cara dia. Pembahagia kawasan-kawasan. Bagi juru nikah ada kawasan dia. Dia yang kuasai. Orang-orang tinoh orang, -orang tina, tak ada wali kawasan tu. Nah. <tuh> Minta jelaskan sedikit apakah yang dimaksudkan rahmat Allah Ta'ala. Terima kasih. Ada kata rahmat Allah Ta'ala tu Nabi Muhammad. Kita masuk syurga dengan rahmat Allah. Yang ni dengan berkat Nabi Muhammad. Kalau tak ada rahmat kasih saya tu. He? Eh? Apa maksud Allah, rahmat? Maknanya Nabi Muhammad kita jadi kapi, kita jadi gapun masuk syurga lagu mana. Eh, ha. Ada kata masuk rahmat lagu tu. Macam-macam lah tafsir. Jelaskan sedikit. Eh? Amu pun sedikit eh? Saya nak tanya buat apa orang okay, Arab suka sipai misa. Padahal sunuh selalu kita dengar sipai janggut je. Adakah dia rasa malu tidak tak ada misa? Kalau kita pergi cukur misa dia, adakah dia rasa supo tak pakai seluar baju? Gerai nak cukur misa dia. Bukit Arab saja taruh misa ni Amerika, kau berkapur dia, ikut dia lah. Saya kata Amerika tu memang kapi. Yahudi memang sengeling taruh misa sini, cukup jangkuk sini. Setai gini. Saya tengok EKP taruh aku ni. Dia benci kepada agama Islam sengaling dia taruh misa sini. oh, Nabi Muhammad suruh kurai, eh, taruh sini, dia pada cukup sini. Tengok walau orang. Tengok orang. Main sering besi tu. Tak ada cukup sini. Ini hmm, sini. Nak kata benci kau Islam. Kita nak kata hero kita. Oh berat. Eh, hero skoda sudah lah. Kalau orang berkat lagu tu tak boleh jadi hero lah. Maka apa hukumnya? Bukan orang Arab saja Mereka nak taruh misa Tengok pun kita yang dulu Taruh misa Ulu golok tu eh? Koyar jadi askar lah dia <coughs> Maka orang Arab ni Kadang-kadang setengah tempat ni Dia tak boleh cukup misa dia Seperti mazhab maliki Mazhab maliki tak boleh Cukup dia kena nipis saja Kalau cukup dia jadi lembut Lelaki lembut Ya orang Arab ni Kalau dia comel supaya retina Kalau dia cukup jadi nampak supaya retina Maka aib bagi dia. Jadi orang duduk perhati. Dia malu lah. Segar dia. Sebab tengok lolok muka. Bekeng. Taruh misau. Dulu golok. Nak suruh takut. Sebab apa buat dia ni? Sebab comel. Apabila comel. Kalau buat misa. Takut jadi lelaki lembut. Eh, lelaki sepambuk ke. Jadi diganggu. Maka isu ni. Taruh misa. Nak suruh nampak bekeng. Saja nampak maskulin. Nampak ke lelaki. Ya, eh, sikit. Dan dalam mazak kita. Sunat nipis ke misa. Bukan cukup. Cukup. Ada riwayat kata. Sahabat ada sahabat cukup juga. Eh. Jadi ulama dalam mazhab syafi'i lebih umum lagi. Mazhab lain, mal Hanafi, Maliki, Hambali, Syadid dalam bab ni. Eh, jangguk kena taruh, misa kena nipi. Cukup, cukup, cukup tu ni. Misa dalam mazhab Maliki boleh tertolak ke saksi ya. Eh. Tak boleh jadi saksi. Sebab apa awak cukup misa? Nak tunjuk kau nak suruh nak muda kau nak suruh nak buat ngejah kau kau buat Korea kau kau dia sebenarnya. Maka kena ada ni pis juga misal. Dalam mazhab kita, pun lagu tu tetapi kalau cukup ada pendapat kata boleh juga. Mazhab lain tak boleh. ke saja. Ha tu syadid sikit. Neh. Ha bukan bukan dia taruh misal, dia cuma jaga lagu tu perwatak okay dia. Bukan kata tak pakai seluar baju macam orang Arab tu lagu tu. Bangsa Arab ni yang kiah dengan pak kita. Dia budaya dia. Maka budaya dia, ha dia tak boleh tengoklah muka hok jenis neh. Macam deria-deria gitu, manis-manis gitu. Ha, tak boleh lah dia. Nah, ha, pok kita ni cak ayah lagu ni. Ha. Ya. Tak ada gapo-gapo. Biar ada gapo-gapo. Kalau tak ada gapo-gapo kita Jadi lagu tu. Ha, orang ni benda-benda lagu tu dia jaga. <coughs> Sebagai keselamatan juga lah. Ne, ha, maka sesuai dengan tempat dia. Nah, hidung ni dia tak boleh lawa dia. Ni, tiga jari hidung dia. Kita sejari pun tak sapa. nak semaya seksa-seksa. Lah. Pak dagu tu. Gini, pak dagu satu. Pak dia tu dah hidung dah setu. Eh, ha, jadi tak nak kiah buat kereta ni. Pok kereta ni tinggi sikit lah pada pipi. Mujur kalau tidak sama tinggi dengan pipi. Eh, super pinggir. Eh, Kalau ime buat perkara makruh atau afdha dalam solat. Adakah makmum pun terpengaruh pahalanya? Contohnya ime baca surah yang tidak afdha dalam solat. Adakah pahala makmum pun terpengaruh? Ya gini. Imam molek pilih hak terbaik supaya pahala tu hak pilih, paling banyak. Tapi kalau tu imam tu semaya gitu-gitu maka boleh pun pahala 27 juga tapi gitu-gitulah. Ya terpengaruh juga. Sebab tu afdha cari tu imam yang paling afdha. Nah, di samping dia buat semua benda sunat, dia tu juga hati hak paling ikhlas, paling warak sekali. Nah, Kaedah dia hodok depan tu tu iman zahir, kau paling ikhlas tu tu iman yang sebenarnya. Dah ada ramai-ramai sekali dia duduk makmum, dia hujung belakang sekali tapi dia paling ikhlas. Dialah sebenarnya kepala munajat pada masa tu. Bukan tu iman hodok depa tu nah. Apa hukum kalau suami isteri buat konten? Isteri pun pakai baju yang boleh buat suami rasa jeliralah. Seperti baju kembang gatung, pelik semua. Suami apabila nampak isteri pakai macam tu maka suami pun metak doh hai dia. Tak tak dia. Dan dia pun puh video tersebut di media sosial. Apa komen ustaz? Toleh lah dedah bini kita comel setara mana. Ada orang ni tak tahulah bini comel patut dia dah gori sore ni. Kita kalau kuitia ni sedap kita makan sore ni. Tak wei dah aku sayang kita sayang kita hok hok cak bagi lah. Bini kita Eh, kita orang jatuh tak rasa sensitif. Awak ni sepambuk kau tak ada perasa eh kau. Bini awak Allah Ta'ala rezeki bini awak comel lah tu. Eh, er, awak nak tunjuk orang. Okay? Eh, ya nak Ambo ni perasa ambo dia, Ambo tak apa orang bini ambo. Eh. Ambo rasa tapan, ikan, hmm. cemburu. Orang jatuh tu kena ada riruh gitu. Sunat bagi lelaki ada cemburu riruh. Ni tak ada riruh langsung. Mata-mata bini dia comel pun kau gambar Pergi atas kau orang tunjuk kau orang Pas video ni berapa puluh ribu orang tengok misalnya hmm, Spam box semua Tahu lah Hila Maka dah lah benda tu menunjuk ke kelemah eh. lelaki tu sendiri Dari sudut apabila lelaki tu cemburu Ada perasaan dia nak jaga kehormatan bini dia Nak jaga bini dia Ni kalau jenis taibah bagi lagu ni, ni hmm. Tak tahu makan berapa Ni kau buat makan Maggi kau bergapa dia tak tahu ni. Maka hukum dia apa? Haram. Dia sendiri pun tengok teliu. Lepas tu, tak ingat tengok tak teliu. Tak ime, tak ime. Tak wali kau. Dia teliu juga. Maka tak boleh tengok juga. Nah, edok. Biasa ya stand dia orang tak teliu. Hai. Orang tak teliu tu wali. Ya, so, kira lah. Nah. Oh. <coughs> maka hukum dia haram lah kau tu. Jangan dedah bini kita. Kalau mu rasa mu ni suami orang, okay? mu rasa mu nak hargai bini kita, bini kita orang kita saya, jangan nak tunjuk. Kita saja yang menikmati dia. Apa nak bagi? Isteri aja dah, okay? kisah sorang. Eh, oh, jangan buat lagu tu. Bayar mas kahwin kita sorang okay? Kau bagi kutik sorang, okay? timme bilat, bila tok siok main kutik-kutik bini Eh, oh. Ustaz kalau seorang itu melakukan dosa secara sembunyi, Bagaimana pula nak tegur akan maksiat yang dia buat. Dah sembunyi tahu mana. Ambo gingita. Oh, mu gingita dah pula. Ni dia buat sembunyi-sembunyi. Maka mu kena tegur secara sembunyi-sembunyi. Jangan maksiat orang kalau buat orang suara senyap dan mu tegur secara sembunyi. Tak boleh lagu tu. Nabi Muhammad kali nak tegur maksiat orang buat senyap-senyap, dia nak tegur orang ramai gini. Dia tak si kalau tegur persoalan ni orang, itu tahu. Ah. Dan mu tahu punya. Dia jadi malu juga. Paling kurang dia malu pada kita seorang. Lagu mana Nabi Muhammad oh, ayat cerita umum ni? Ya ada lagi pok kita dia jenis minat. Ha ya kata umum gitu. Jadi orang tu tak puas eh. Jadi orang ai Nabi Muhammad eh tahu kau tak tahu, tak, tahu, tak, tahu, tak tahu jadi. Tapi tegur. Maka cara nak menegur manusia buat maksiat gitu. Kita royak oh, secara umum kata cerita kau kau tapi ada sembunyi kita nak nasihat kepada dia. Lebih molek lagi. Nabi Muhammad ya oh, ajar lagu tu. Eh, sebab maksiat berarti dia tu takut doh tu. Dia malu dah maksiat tu. Dia rasa salah dah dosa so, tu. Berarti bagus doh dia macam, bukan kata bagus maksiat tu. Tapi separuh doh dia sedar. Maknanya buat maksiat dalam keadaan tak doh, dah. Maksiat tak sahuh Maksiat rasa dah salah so, tu. Eh, ah, oh, bagus. Tak sahuh hamba selama kini. No, ah, bukan lagu tu maknanya kita nak royak. Dalam hati tu masih ada rasa salah. Atu ha, itu bagus tu lah. Jadi kalau orang yang begitu, biasanya kalau kita tegur, dia akan cepat nak kembali semula. Sebab dia tahu tu benda tu salah. Neh, ha. Tapi kerana email dia kurang, kata lagu mana? Biasa ya. Neh, Kita mungkin tak buat maksiat tu, kita buat maksiat lain. Kita deki, kita ujuk. Neh, Ada orang maksiat Zohi tak buat tu. Maksiat batin dia pula. Ria, ujuk, deki, sumah, macam-macam pula. Sopo tu lah juga. Boleh tak kita baca Quran, zikir, Selawat waktu tak boleh kodoh solat. Seperti lepas subuh ke gapo Ha, oh, boleh. Ikutlah nak berzikir, nak gapa dia. Dah waktu tu kan tak boleh nak kodoh semaya. Uh, tapi pendapatnya boleh kodoh semaya. Kodoh semaya ni tak ada waktu sebenarnya. Cuma molek jauh ke waktu-waktu yang -waktu, waktu kita kata dilari. Kan? Okay, lepas pada subuh, lepas pada asam, molek jangan kodoh waktu tu. Okey, waktu duduk saja. Oh, duduk saja. Nah, demo ni. Zikir baca kurang. Lah. Eh, hidup penuh dengan zikir. Ada seorang wali tu hidup dia dengan semaya. Eh, ada seorang wali di Mesir, seorang wali perempuan. Eh, nama dia bukan apa dia? Hajah Zakiyah. Hajah Zakiyah nama dia. Ni gadah dia. Lah ni anak dia. Tua dah. Kerja dia semaya. Dia atas kursi semaya. Tua dah semaya. Habis salat saya ikut. 24 je. Gigi tandah gigi gapo. Nak jumpa dengan dia tanya uyak salat Assalamualaikum, kau buat cuit dulu. Ada nak jumpa. Bawa ibu tis betul. Kecil. Sudah. Sudah. Semuanya. Semaya Gig tandas, Gig gapa, makan apa tu. Ah, sudah. Berat buat kita. Buat kita. Tak semaya semuanya makan. Tak ingin tidur. Bukan tak ingin tidur, tidur tu semaya Kita semaya tidur. Oh, pelik tak ada apa. Besar lagi pada dia kali. Wali berat neh, ha, Itu manusia orang ni. Pada tu hewi keberkatan kepada dia. Hidup dia ngah, orang. Gerak dia semua gerak ke solat belakang. Tak ada gerak ke lah. <tuh> Bagaimana kita nak memperkukuh ke integriti ketika bekerja. Integriti ni kejujuran kau ke apa ni. Kerja secara jujur. Ingat kita kerja ni cari nafkah yang halal. Ingat kita kerja ni kerana Allah suruh cari kita kerja. Fantashiru fil ar. Nah. Eh? Bersebarailah kamu di bumi fatahu min fadlillah carilah kelebihan-kelebihan rezeki-rezeki hak Tuhan nak bagi. Maka kita cari kerja kerana Tuhan suruh. Ingat kata kita buat kerja kerana Tuhan ada integriti lah. Jadi jujur lah deh, buat kerja ega eh, Malah letihnya ado, tapi kejujuran dalam bekerja tu lah. Deh. ingat buat kerana Allah insya-Allah integriti tu ada. Kalau kaki kita basuh, setuh dengan tempat berkubal, tempat babi sodok tanah. Adakah kita kena sertu kaki kita tu sebab kita tak yakin sama ada kaki babi sodok tanah tu babi tu kering ke, basah ko tanah tu kering ke, tanah ko basah. Ha apabila tak yakin lagu tu tanah tu tak jadi najis. Eh, ha maka jadi najisnyo tengok basah ko gaboh dia, baru tanah tu jadi capur dengan najis. Kalau kita tak tahu cuma lo ni basah lah, lo ni basah, lo ni basah. Dulu masa masuk babi setuh tu, ha, maka tak jadi najis lah kalau tak yakin. Naiklah kita nampak dalam hujan tu Babi dok gomo tu ah sudah. Kita pergi je ambil berkat kaki dekat situ. Oh naje tak boleh lah. Bolehkah kita seorang mempunyai lebih daripada seorang pembimbing, guru rohani, Ramah guru rohani. Seorang merupakan insan yang membimbing seorang yang jahil seperti saya untuk dekat kepada Allah. Ada manakah seorang manakala seorang guru lagi telah membuat saya memahami apa sebenar yang saya alami. Ya begini, guru dalam memahami, dalam membimbing hati kita kepada Allah, kena sore. Manakala guru ilmu, guru berkat, boleh. Nah, guru ambil gapo-gapo, ijazah wiri, ijazah auruk, uh, oh, berkat. Ikut guru ilmu, guru ngaji nahung, guru ngaji tasawuf. Tapi orang yang membimbing hati kita, orang mentarbiah perangai kita, kena sore. Mentarbiah perangai. Sore ya guru kita, orang ajar kita tasawuf. Orang ajar kita tasawuf pun ramah ngaji. Tapi hak betul yang membimbing hati kita, yang merubah ke perangai kita, yang menaik makam martabat kita daripada orang jahat jadi orang baik sikit-sikit. Seorang -sikit. yang kena buat kerja lagu ni. Tak boleh ramah-ramah. Nah, dia panggil bimbing, rohani, guru ruh kita. Seorang sahaja. Mana kalau guru ambil ijazah, ambil berkat, loh gila ramah mana-mana pun tak. <coughs> Mohon bertanya, saya pening nak pilih kerja. Pekerjaan apa yang lebih afdol? Antara dua kerja ni. Mengajar tahfih. Mengajar tahfih. Ngajar uge, ngajar mengajar orang kau mengajar tahfiz ni. Apa lain kali? Mengajar tahfiz. Tahfiz ni okey orang ni. Atau kerja kila biasa-biasa. Kerja kila biasa-biasa ya. Biasa-biasa. Atau kerajaan eh, atau kerja kerajaan eh, yang gaji tinggi. Oh ambil gaji tinggi selalu lah. Ya? Oh gaji tinggi. Mengajar tahfiz gaji sikit. Oh uh, biasa-biasa. Kerajaan eh, gaji tinggi. Oh ambil gaji tinggi lah. Hobi piti banyak. Kau tak sahau ni duduk di kerja kila. Kau tak tahu ni duduk dengan jatah tahfi? Dengan kerja kerajaan ni bukan tak tahu. Ha. Mudah hoyak gini lah. Ambil kau gaji tinggi dulu. Ambil syur sure, awak ambil kau gaji tinggi. Awak kerja sungguh, gaji tinggi. Kalau tak set, awak main ke ambil. Gaji tinggi tu. Haa, gitu. Baru tahu tak tahu duduk mana. Jadi, awak lebih abda tu, cari awak benda awak lebih mudah dunia dan akhirat. Nah, zaman sekarang orang perlu kepada duit. Kita awak tak kuat ilmu, ngaji lah. Eh, kerja awak benda awak gaji tinggi lah. Tak salah. Tak berdosa di sisi Tuhan pun. Nah. ni ngaji rendah ya. 300 sebulan ngaji tak ngaji. Pada air tak lepas. Lepas tu surga kau ngaji gaji rendah. Tak juga. Maka ambillah gaji setinggi-tingginya kalau boleh jadi perdana menteri ataupun ngaji pandai-pandai jadi agung. Nah. Wallahu a'lam al-Fatihah.